Lazimnya ramai yang mengetahui bahawa hutan merupakan tempat tinggal utama bagi para jin, makhluk halus serta binatang buas. Sebaiknya jika ingin melakukan sebarang aktiviti di hutan, tak kiralah berkelah di air terjun, mendaki bukit, berkhemah dan sebagainya, amalkanlah membaca doa yang dikongsikan ini supaya terhindar daripada sebarang gangguan. Tahukah anda Malaysia pernah digemparkan dengan kisah kehilangan 7 orang kanak-kanak orang asli suatu ketika dulu? Ikuti perkongsian kami sampai habis. 7 murid orang asli Temyar mula diketahui 27 dan mengenai nasib 7 murid orang asli yang hilang di... Kisah kehilangan kanak-kanak sentiasa mendapat perhatian lebih daripada pihak berkuasa lagi-lagi apabila melibatkan jumlah yang ramai. Pada 23 Ogos 2015, 7 murid orang asli telah dilaporkan hilang di Gua Musang. Kehilangan mereka ada yang berakhir dengan kematian dan mangsa yang terselamat menceritakan yang sebenarnya mereka telah disorok bunian. Pada 23 Ogos 2015, 7 pelajar orang asli dari Sekolah Kebangsaan Tohoi, Gua Musang telah dilaporkan hilang selepas tidak pulang ke asrama pada hari tersebut. Dikatakan mereka tidak kembali ke sekolah kerana takut dikenakan hukuman selepas mandi di sungai berhampiran tanpa kebenaran guru mereka. Mangsa yang hilang ialah Mirsudiar Al-Luj, Norien Yaakob, Ika Ayel, Sasa Sobrie, Haikal Yaakob, Linda Rosli, Juvina David. Pihak polis menjalankan gerakan dalam mencari 7 orang pelajar itu dan dibantu oleh penduduk kampung serta Jabatan Hal Ehwal Orang Asli. Gerakan mencari mereka telah diperluas selepas seminggu sebab pihak polis percaya kanak-kanak yang hilang tu mungkin cari makanan selepas sesat dalam hutan. Pada 1 September 2015, polis mendedahkan bahawa sepasang stokin telah dijumpai dalam kawasan pencarian. Mereka percaya yang bahan bukti itu merupakan petunjuk baru dalam mencari kanak-kanak orang asli tersebut. Walau bagaimanapun, harapan nak jumpa mereka punah sebab Ketua Polis Daerah Gua Musang dah sahkan stokin yang dorang jumpa tu bukan milik salah seorang daripada kanak-kanak yang hilang. Setelah 2 minggu berlalu sejak stokin berkenaan ditemui, kawasan pencarian semakin diperluas sehingga 140 km. Radius yang kali ini meliputi bandar-bandar kecil berhampiran Gua Musang kerana khawatir ada pihak yang menculik mereka. Kali ini, operasi melibatkan lebih ramai orang termasuk PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat, JPAM, Rela, Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKOA, penduduk kampung dan ibu bapa 7 kanak-kanak yang hilang pun turut serta dalam pencarian tu. Pada 7 Oktober 2015, Ketua Polis Daerah Gua Musang, Subt Saiful Bahri Abdullah berkata, mayat seorang kanak-kanak orang asli yang hilang tu telah ditemui pada jam 7 malam, kira-kira 500 meter dari pos Tohoi. Mangsa ditemui oleh penduduk kampung dalam keadaan mayatnya tersangkut pada dahan kayu dalam sungai tersebut. Mayat yang dijumpai sudah pun reput sebab berada lama sangat dalam air. Ibu bapa kepada 7 pelajar tersebut berkumpul di Hospital Gua Musang untuk pengecaman dan keesokan harinya, identiti mayat yang ditemui telah disahkan milik Sasa Sobri. Pada 8 Oktober 2015, polis dah sahkan ada lagi penemuan satu tengkorak dan rangka kanak-kanak. Namun, identiti belum lagi dapat dikenal pasti. Mangsa yang ditemui pada jam 3.50 petang tu berada kira-kira 800 meter dari mayat Sasa Sobri. Pada 9 Oktober 2015 pula, satu lagi mayat yang belum diketahui identiti ditemui dan pencarian diteruskan untuk mencari mangsa yang selebihnya. Akhirnya, 2 antara mereka iaitu Norien Yaakob dan Mirsudiar Al-Luj ditemui dalam keadaan selamat tetapi tersangat lemah dan kurus. Salah seorang mangsa yang ditemui itu menceritakan sepanjang kehilangan mereka, mereka tinggal di sebuah kampung yang indah, penuh dengan makanan dan buah-buahan, serta mempunyai air sungai yang sangat jernih. Perkampungan yang mereka tinggal tu pun katanya ada ramai gadis-gadis cantik. Akek Bahir, 46 tahun, merupakan salah seorang sukarelawan yang terlibat dalam mencari kanak-kanak yang hilang selama 47 hari di dalam hutan Rizab Balah, Gua Musang. Katanya, pasukan penyelamat gagal mendengar jeritan mereka sebab dijaga Tenrok. Seorang tok batin dari pos Bihai, alang segan kata berdasarkan kepercayaan orang tua,
Sejak dulu, kala Tenrok atau orang bunian dalam bahasa Melayu dikatakan suka berkawan dengan manusia. Tenrok ialah penghuni hutan yang dipercayai mirip manusia tetapi bersifat gaib dan tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Masyarakat orang asli percaya yang kalau nak masuk hutan ada pantang larang yang perlu diikuti seperti berdoa supaya dijauhkan perkara buruk dari berlaku. Kanak-kanak juga dilarang sama sekali untuk masuk hutan seorang diri tanpa ditemani orang dewasa. Tenrok dikatakan amat menggemari dan suka bermain dengan kanak-kanak. Pernah beberapa tahun lepas, ada seorang budak disorok Tenrok selama berhari-hari selepas bermain di atas bukit. Tenrok membawa kanak-kanak berkenaan masuk ke alam mereka beberapa hari sebelum ditemui orang kampung di sebatang pokok besar. Walaupun ramai yang percaya kanak-kanak tersebut disorok Tenrok yang wujud di sekitar pokok tualang, pokok merbau dan gua-gua yang terdapat di daerah tersebut. Namun, ketua kampung menafikan dakwaan itu. Dia juga nafikan ada orang pernah hilang di situ. Dia percaya yang semua mangsa bukan tersesat dalam hutan, tapi telah melarikan diri setiap kali melihat pasukan penyelamat semakin menghampiri mereka sepanjang operasi pencarian dijalankan. Kalau orang sesat dalam hutan, sudah pasti orang itu akan sedaya upaya mendapatkan bantuan dan menonjolkan diri jika ternampak orang lain. Tetapi dalam kes ini, 7 kanak-kanak itu melarikan diri. Oleh itu, sepanjang fasa pertama berada dalam hutan, mereka akan bersembunyi bagi mengelak dikesan pasukan penyelamat. Katanya, ada beberapa pandangan mengenai kehilangan 7 kanak-kanak tersebut, namun sampai ke hari ini tidak tahu mana satu yang benar, mana satu yang salah. Tapi agak mustahil kanak-kanak lari daripada penyelamat sedangkan mereka kelaparan dan beberapa rakan mereka juga sudah meninggal dunia. Sangat mustahil mereka mengelak untuk dijumpai. Apa-apa pun berhati-hati ketika masuk ke tempat orang lain.